cantik. Itu kita punya perbualan pada hari ini. Yes. Termasuklah ratu kita cantik. Ratu nak tanya. Okey, kena jawab dengan jujur. Dalam skala 1 hingga 10, bagaimana anda menilai kecantikan, kejelitaan anda? Bermula dengan Jasmine Hamid dulu. 1 paling buruk, 10 paling cantik. Saya nak 15. Wow. Kelas, okey. Confident. Silap Fahimi. Ya, dah berapa? Slow, slow, slow. Balance lah, balance lah. 5 lah. Tak nak lupa diri. 5, 5. Zarina. Saya 10 lah. 10 per 10. Okey, Zahida Rafiq. Being fair, 5. 5 juga. Alright, okey. Maria. Maria Farida. 10.5. Okey, alright. Okey, Sherry, Sherry. 6.5. 6.5. Adira. Tak nak cake 1, tak nak cliché 10 je. Okey. Remaja purba. Yes. Inilah dia, remaja purba. Yes. Ini remaja lagi.